bertemu kembali dalam edisi terbaru Hijab Friday. Pada minggu ini, kami akan membawakan kepada anda satu gaya yang ringkas tetapi masih tampak elegan dan bergaya. Mari kita mulakan. Gaya ini hanya memerlukan satu brooch sahaja. Pertama sekali, letakkan selendang di atas kepala anda dan samakan panjang di kedua-dua bahagian seperti ini. Pinkan menggunakan brooch. Selepas itu, ambil satu bahagian selendang dan lilitkan ke belakang dan bawakan ke hadapan seperti ini. Kemudian, lebihan bahagian tudung ini disimpulkan seperti ini. Kemaskan dan siap! Harap anda akan berpuas hati dan sukakan gaya ini. Jadi, pastikan anda berkongsi gaya ini dengan rakan-rakan anda yang lain. Tinggalkan komen anda di bawah, subscribe dan jumpa anda lagi pada minggu hadapan untuk satu lagi edisi Hijab Friday.